Proses seterusnya yang kita akan lakukan adalah meletakkan material pada setiap model. Proses ini dinamakan texturing. Terdapat pelbagai kaedah untuk proses ini. Kita akan gunakan V-Ray material dan standard material. Tekan V-Ray Asset Editor untuk lihat semua tekstur di dalam scene anda. Di dalam V-Ray material, terdapat beberapa jenis material seperti brick dan car paint. Ada pelbagai jenis warna dan tekstur yang anda boleh pilih mengikut kesesuaian model anda dan cita rasa anda. Anda boleh mengubah saiz jika tekstur atau warna anda tidak melitupi keseluruhan model. Letak semua tekstur pada semua model anda dengan menggunakan tekstur yang betul seperti metal untuk sliding door, gelas untuk tingkap, kayu untuk pintu,
dan fabrik untuk sofa. Anda juga boleh meletakkan material dengan menggunakan group. Di dalam perisian Sketchup ini juga, terdapat library yang sudah mempunyai pelbagai jenis barangan yang anda boleh gunakan. Pilih sahaja reka bentuk pilihan yang anda inginkan.